Ah, video. Ah, ni kucing dah horny. Dia kena pijit horn dia. Ah, ni muka dia, ni muka kucing ni. Ah, punjut benda ni. Ah, muka dah horny, dah horny. Ni kucing ni. Ni kucing ni. Mengamuk. Mengamuk budak ni. Mengamuk budak ni. Mengamuk budak ni. Lake Ashi. National Park Hakone. Yeah. In the mountains. You behind me for ambulance. Fire brigade. What was that? Mungkin lah. Abi, abi. Abi. Geramnya bulu dia. Dah. Dah. Oh, kat kawan dia.